Semua kat sini, kat bahagian bawah. Tu apa? Hair dryer. Hair dryer. Tu hair dryer ada slipper. Cantik eh slipper dia? Cantik eh? Pretty fun. Lepas tu ada ni. Lepas tu ada peti ais kat sini. Lepas tu ada dia bagi air. And then tadi kita dapat cookies tu. Ni cookies. Katil dia. Ini ada cermin. Ini ada apa tu? Ada mini garden. Wow, ada mini garden. Kecil je. Tengok. Sini sini. Ya. Main boy kan? Ni apa? Oh. Wah, wow. Oh terus. Buka. Ah, maksudnya mini garden ni open ke sini sambil buaian. Sambil boleh mandi kat sini ya ni. Cerita dia. Okay, faham tak cerita dia? Pintu. Lepas tu ini katil dia. Lepas tu ini meja. So, ini toilet. Ini dia punya sinki. Okay, ini dia punya outdoor. Okay, eh.
pintu dia. Itu toilet dia open air. So kita mandi-mandi kat sini. Terus tembus sini. Sebelah tu? Direct sebelah ni.